Assalamualaikum. Hai semua, hari ini saya akan review scrambler yang saya buat sendiri daripada motor Yamaha SS110. Motor ini telah tersandar di belakang rumah lebih dari 10 tahun. Boleh dikatakan yang cuma tinggal daripada bahagian asal motosikal ialah ringgit, clutch dan brake lever sahaja. Frame saya buat sendiri, selebihnya saya beli daripada Shopee. Saya buat motor ini bermula dengan frame yang saya reka sendiri untuk ketahanan melalui jalan off-road dan juga dari jatuh berguling. Bahagian lain saya buat sedikit demi sedikit selama hampir setahun. Bahagian terakhir yang saya buat ialah swing arm lebih panjang dari asal bagi tujuan mudah mendaki bukit. Ingat, kita mendaki tempat yang tinggi agar kita bisa melihat dunia terbentang luas, bukan sebaliknya, agar dunia melihat kita. Sekian untuk kali ini, jumpa lagi pada masa akan datang saya review rekaan saya yang lain. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.